أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama kali sama-sama kita ucap terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah taala izin pada malam ini dapat sama-sama kita
sama lagi pengajian kita tajwid. Karena jadual kita ni tiap-tiap lepas sembahyang maghrib kita ada mengajar, mengaji tajwid. Kalau 10 pagi pukul 7 itu nasihat agama. Pukul 10.30 dengar pukul 2 petang. Bagi orang tak pandai baca surat besar, insya-Allah ada mengajar qiraat. Tapi hari ini kita cuti sehari kerana ada urusan. InsyaAllah deh, pukul 10.30 esok ataupun pukul 2 esok, kalau tak caping, kalau tak pergi ke mana, amu ada nak mengajar, amu leka caping deh. Ada pun malam PN ni amu tak ada pergi ke mana lah ni. Luar 10 pagi pun tak ada tubik pergi ke mana lagi pukul 7. Luar waktu tu kita tak ada berhenti lagi. Malam ni malam yang kelima kita betul tajwid. Dan kita mula malam satu baru ni Fatihah dengan Alif Lam Mim SPP. Malam yang kedua SPP, malam yang ketiga SPP, malam yang keempat SPP, malam ini malam yang kelima insya-Allah deh kita nak mengaji lebih kurang SPP. Tiap-tiap malam SPP, tiap-tiap malam SPP. Bagi siapa hok berasa nak mengaji sama tahu nak masuk waktu Isya, bolehlah kita ikuti tiap-tiap malam selepas daripada kita sembahyang waktu maghrib. Karena pian ini pian kita luar. Siapa-siapa tak kiralah. Radak tokek, orang jadi kru, orang pegawai lembu, tak kira siapa-siapa, PNN ni kebanyakan duk rumah masing-masing, duk tunggu-tunggu nanti nak semayang waktu Isya, maka kita ambil lah luar masa ni ngaji tajwid. Tapi tu kita ambil lah luar masa ni, jangan gig mana, jangan apa lagi, kita marilah masuk dalam cong kita Asyifat TV ni. Kerana PN ni tiap-tiap malam, kecualinya malam Jumaat kita cuti, ada tiap-tiap malam duk betul tajwid. Boleh dan insya-Allah. Baik. Kita baca dulu sebelum daripada kita nak hurai satu persatu, lebih kurang SPP insya-Allah baca turut apa supaya dengan semualah. Cuma Fatihah ni kita pakat baca ramai-ramai sekali dengan babo. Patu mulai daripada ayah kita nak baca PP ni. Waktu tu baca turut. Boleh dah insya-Allah. Baik. Satu, dua, tiga. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baca turut dah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما
ma la ta'lamun. Boleh moci-moci kita pakat-pakat baca bersama sekali dengan pelajar sini insyaAllah. Wa'allama Adamal asma'a kullaha. Baca serta dengan bunyi lagu atik. Lepas tu tiap-tiap kita baca tu kena betul tajwid selalu mengikut lagu mana cara baba baca. Mana tempat panjang, mana tempat dengung. Tiap-tiap huruf mukhraj kita kena jaga dah. Sebelum daripada kita nak betul tiap-tiap ayat, insya-Allah perhati dulu baca eh baba serta ngah kita boleh turun sama ada lagu ataupun baca eh. Dah belajar-belajar tengok. Mula wa 'allama adamal asma'a kullaha wa 'allama adamal asma'a summa 'aradahum 'alal malaa'ikati faqala anbi'uni. Faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum sadiqin. Tarik nafas panjang sikit sebelum daripada kita nak mula baca lagi. Baru deh. Sambung. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim. أقول لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ولكم في الأرض مستقر ومتاع فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم Ya, tengok pagi atas tu. InsyaAllah malam ini malam yang kelima. Kita mula ayat yang ke-29 di dalam surah Baqarah. Siapa hendak ikuti di dalam pengajian malam ni untuk kumuh, bolehlah kita ambil Quran, siapa hok boleh ambil Quran ataupun kita nak dengar di dalam cor terosak pun boleh, cor kom pun boleh, boleh, asal kata boleh mengaji cara mana-mana ikut. Baik, kita tengok betul tajwid surah ni, surah yang paling panjang sekali ni, surah Baqarah wajuh lebih ni, surah yang paling panjang sekali. Batu ayat satu-satu ayat pun jadi panjang. Tapi itu cara kita nak bacanya tiap-tiap kita nak tubik bacaan, kita tarik dulu nafas kita, we jadi panjang. Dan insya-Allah barulah kita dengar dengan nafas. Tidak tak dengar sebab ayat panjang di dalam surah Baqarah ni. Tengok. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ Sini acak kali dah berapa royak ni. Gapo eh? Mak wajib dah.
Panye sapa ke lima harakat. Sini wajib kena panye lima harakat. Mana tempat ce kata sini ni mak wajib kana alih kecil alih besar samalah. Aku merah napa tak? Ha, tak nampak kita baca Quran tu. Apa tanya orang rumah tu? Alih kecil aku merah dengan hamzah di bawah ni berada di satu kalimah. Sini tak nak kata mak wajib kena baca panjang siapa ke lima harakat. Lil malaikati inni wajib al-huna dengan dua harakat. Inni jaga malaik ya sekolah lagi dah. Jaga malaik ya sekolah lagi bawah ni kena baca baca panjang. Inni ja'ilu tanwin ke jumpa dengan fa ni. Apa nama hukum sini? Ikhfa hakiki. Ha, kena hubung kena hubung hati hujung tu. Ikhfa syafawi. Ha, sini ikhfa hakiki. Tanwin ke jumpa dengan huruf fa. Ataupun kita perhati gini pun boleh. Dalam Quran cuba tengok malak. Baris dua depan aku 99. Ha, itu tak nak kata baca kena dembunyi dengung lah tu. Baris dua depan aku 99 dah pocik-mocik. Sama dengan nu tak ada bulat. Baca eh bunyi dengung. Ha, macam sini ni tanwin. Baris dua depan aku 99. Ha, tak ada nak kira dah. Tanwin ke jumpa dengan fa ke, tanwin ke jumpa dengan huruf gapo lagi dengan ta ke, dengan ta ke, dengan kaf, dengan qaf ke. Ha, bagi orang pak payah ingat tu bakal ke sini cuk sone ya bagi dua depan ke 99 bagi dua bawah dok tak betul bagi dua atas dok tak betul nung tak ada pula dua tiga pak karo ni baca bunyi ikhfa amada dah mada dah dah bagi orang pak payah ingat banyak karo weh siapa pak 15 ke kita ambil hon ni tak apa dah. Ha, ni mudah kita mengaji kaedah Rasam Usmani. Kerana apa? Kerana dia ada tanda-tanda dia sini baca dengung tulis lagu ni baca nyata. Dah baik. Ja'ilun fil aur aur baris atas ni patur ramati kena baca tebal ke ni pi baca tebal lagu mana suara bunyi fil aur terawak fil aur kita muncul sikit pula dah. Bukan suara tebal ni getar lidah. Getar sampai ke tuwe tu dah. Fil ar. Ah dah. Fil ar. Fil ar di khalifah. Patu kalau kita nak wakah sini titik dengan baris kena cabut. Sama ada baris dua data, baris dua bawah, baris dua depan, tiga-tiga baris ni. Kalau lah kita nak berhenti kena cabut sekali dengan titik habis lalu dah. Bang, we tinggal ho seko aja. Tapi tu bunyi ke? Bunyi ho dah, ke bunyi to, Irfan. Khalifat ke khalifah. Bunyi ho deh. Ha, tu cara berhenti. Ha, kita kena cabut titik dengan cabut baris. Habis. Qalu sini boleh 4 atau 5 panjang ni dah. Alif qani ni hamzah apa alif zaidah tambah eh. Ada pada tulis jangan baca ni. Qalu ataj jin qalqalah sughra jangan kuat sangat. Alum fiha mai sengih sikit jebas sikit mulut kerana masuk sini. Kalau huruf ya kita jebah sikit. Lepas tu dengung. Mai. Cuba terah baca ramah-ramah. Fiha mai. Boleh? Fiha mai. Mai. Mula. Fiha mai. Fiha mai. Boleh dah? Itu cara baca idrom. Ma'al. Gunah. Kalau wa muncul mulut. Miu. Sini mai. Boleh dah. Ayah-ayah duduk rumah, siapa duduk dengar, adik-adik belajar semua. Dah kita boleh pakat-pakat baca bersama sekali dengar. Babo insya-Allah. Fiha mai yuf. Fa ni kena jaga molek dah, takut bunyi lebih yuf. Ada orang baca bunyi lebih. Asri cuba terah baca mai yuf.
may yufsidu fiha, coba terang, yufsidu fiha, fo jangan musik lebih dah, may yufsidu fiha wa yas, sing seko jangan musik lebih, tiap-tiap huruf hak mati selain daripada huruf qaf, ba, jim, ta, dal, lima huruf ni jangan kita baca bunyi lebih. May yufsidu fiha wa yasfikuddima. Cuba teroyak sini gapo eh? Gapo sini? Panye ke panok sini? Panye sekap berapa? Lima. Sebab gapo? Mak wajib dah. Lepas tu mati hamzah malak dah. Ma wa yasfikud dima. Boleh. Habis. Nak wakas sini boleh tapi mati hamzah. Wa nah. Cuba terabaca ha. Wa nah. Wa nah. Wa nah. Nunusab. Nusab. Bihu bihammu. Banyak ha sini. Cuba terawak berhabis. Wa nahnu nusabbihu biham. Cuba teratur. 2, 3. Wa nahnu nusabbihu biham. Haa, comel deh. Jangan baca. Wa nahnu nusabbihu biham. Cuba alih. Terah baca. Haa, suka tadi dah. Eh, bangat. Tak dengar suara. Tak dengar orang rumah, tak dengar. Bapa tu suruh siapa baca tu eh? Ni dah tak bunyi suara. Aku nak mengajar suara apa eh? Habis tu nak baca deras sikit orang rumah tak dengar. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa bihamdik. Ada pula. Kapa sini? Acak kali dah bapa royak izhar. Izhar kapa Irfan? Syah. Izhar syafawid eh. Cara, cara baca lagu mana? Tu, subhi. Nyata keringung. Nyata keringung sini. Meterah baca. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Waktu ringung. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Waktu nyata. Bapa tanya nyata keringung. Nyata. Itu dia lah. Nyata ni bihamdik. Kalau ringung bihamdik. Nak nyata? Haa. Nampak mikir panjir dia pun ni. Nyata ke dengung? Jawabnya nyata. Sebab sini izhar syafawi dah. Bihamdika wa nuqaddisu lak. Ah, lak. Cuba terah baca lak. Kena matikah sini sebab kita nak wakah. Kalau nak wasagi selalu. Ah, waktu tu kena peridukkah. Barih atas. Dah. Kalau berhenti. Matikah. Lak. Qala inni nun dengung wajib alguna. Patu ginapo ada alamat panye sini boleh 4 harakat atau 5 harakat. Wa dengung dulu patu baru panye. Qala inni a cuba terawak a ke a dah a dulu a. A A A A A A A duduk belakang, A duduk depan. Kalau A tugis sekali. Ya nak alih dulu baru A A A. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. La ta'lamun. Bukan ta. Tak. La ta'lamun. Cuba amin baca lambat. La ta'lamun. Kena? Oh, masya Allah. Comel lah baca air dia. Apa nak tawak nak? Dah mocik-mocik ke rumah nak cari natu kau baca Quran panah lah ni. Ha, amin sore mocik ni. Acah belah-belah dah orang lambat. Buat rosak 083. Awi ngapa rosak nah. Bos lipa pun nak wi ni.
Nah, terah baca gama-gama. Amik di wa'il qala rabbuka lil malaikati inni. Baca wirah, baca wirnyata. Tepat panjir, tepat ringung, kita jaga malak. Lepas tu sorot derah insyaAllah. Lepas tu pocik-mocik rumah pun boleh baca bersama. Lepas tu dua, tiga. Wa'il qala rabbuka lil Okay. Berhenti situ dulu. Kok fiha nak berhenti di wise fikut demak pun boleh. Nak berhenti mana? Demak ah, berhenti kat demak boleh ah semula. Qalu mula-mula wa nahnu nusabbihu biham ha kacit kok molek 1 2 3 wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak lagi okay. Inni a'lamu ma la ta'lamun ya baik kita pergi ayat terus wa 'allama panjer wa harakat sini deh adamal asma wajib panjer lima harakat kullaha tum meng dengur wa harakat wajibal gunnah ma'radum meng ada tanda bulat izhar syafawi baca nyata meng katuk mulut gis lalu alal mala jumpa pula ni panye neh lima harakat alal malaikati alal malaikati faqala jangan tekan sangat bibir mulut ming halu ada situ isyarat gapo dia tanwin di jumpa dengan apa cara bacanya bibir mulut jangan tekan sangat deh. Faqala anbi'uni bi'asma wajib panjang sini dah ni maharaka ya ini ni enggak pakai itu dah faqala anbi'u asini sokno jago hamzah dengan waw suku-suku buka hamzah duduk di atas huruf waw sini baca panyeke baca panok termizi baca panyeke baca panok sini termizi panok panok ke panye oh ya panok kalau panok faqala anbi'uni salah ke betul cuba terawak ya ramai-ramai kalau bapa baca salah ya salah kalau bapa baca betul ya betul deh faqala anbi'uni betul ke salah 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 mizi sini kena baca panye hamzah bukan duduk di atas wa cuba terawak baca mizi Betraca. Apa tak ada berhati apa ni? Betraca. Malah sengih lah. Panjir sini. Dua harokat. Faqala anbi'uni. Cuba terawak. Nak tengok mulut. Faqala anbi'uni. Derah sikit. Faqala jangan tekan sangat. Jangan rapat, jangan tekan sangat bibir mulut. Faqala faqala tu nampak tekan sangat wajib alunah. Neh ataupun idgham alunah. Kalau ni dak ni ikhlas.
Ikhlab sama dengan ikhfa syafawi. Faqala au, jangan rapat ataupun kita rapat tapi jangan kejak sangat bibir mulut dah. Boleh? Ha. Faqala au bi uni bi asma'iha ula. Oh panjang dah. Ha, sini panjang belakang ni. Aha ula. Ha, wajib belakang ni. Ha, panjang. Tarik nafas jadi panjang sikit semula. Faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i kuntum sadiqin. Pasani anbi'u hamzah dengan wa. Baba nak kita perhati di hamzah dengan wa, hak di anbi'u u tu. So, hak kita kena perhati. Yang kedua kita perhati di bias apa ni? Ha u, tujuh u sekor lagi. Gapo hak baba suka perhati? Hak mula-mula ambi u hamzah dengan wa. Suku-suku tulis, tulis hamzah dulu, lepas pada tu tulis wa. Deh, nampak tak dalam Quran tu? Lagu tu tak? Baik, kita pergi di hamzah dengan wa yang kedua. Ha u, tujuh u tu. Hamzah dengan wa ni betul tak ya dok? Hamzah dok tahwa tak? Tengok di Quran hamzah dok tahwa tak? Ha, hok mula-mula sani u hamzah dulu baru tulis wa. Adapun u yang kedua ni hamzah duduk di atas wa. Hukum lain-lain itu. Ha, baca eh lain-lain dah. Hok mula-mula u hok tu bunyi panjang. Hamzah wa dape u. Kalau gitu panjang u. Bi asma'iha u nak baca panjang ke baca panok sini mizi baca tak kena berdiri panjang ke panok yang katup itu asri katup itu panjang ke panok oh panjang ke panok banyak cepat dia tanya kena jawab lalu nyanyo ke rumah tu tunggu no. Eh panjang ke panok tanya ruang tu ya. Tak ada tanya kepek, bulat, panjang, panok, tinggi, genoh tu banyak. Malah nak fikirlah banyak. Panjang ke panok? Dua tu ya, jawab lalu. Eh? Panjang ke panok? Panok. Sebab ke apa? Sebab hamzah dah betul dengan wa. Kalau hijau lagu mana? Hamzah rapek u. Hosan ini hamzah wa rapek u. Ah, sampai tu yang sudah suku-suku. Kalau ini dah hamzah rapek u. Wa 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 tak baca. Patu boleh tak kalau kita baca lagu ni? Bi asma'iha wula baca wa wa rape wu tak leh. Nak baca hamzah, nak baca hatah tu deh. Hmm. Baik. Ah sini panye. Ikhfa hakiki, salagi ikhfa hakiki kuntum tujuh ming ada bulat ni izhar syafawi sa dua harakah ala kecil dikin abe ha boleh insyaallah ramai-ramai pocik-pocik duduk rumah pelajar sini pun sekali satu dua tiga wa'al mula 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 ambil di sum mula eh. Satu dua tiga sum ambil di faqah semula faqah tarik nafas panjang sikit suara deras sikit faqah habis dua ayat ah terus ayat yang ke 32 qalu subaha qalqala sughra ha ala kecil banyak dua harakat subhanaka la ilma lana 45 majaiz
Karena alih dengan hamzah suku-suku kalimah lain-lain. Illa ma'allam tana ming ada pula izhar syafawi tana in. Kalau nak wasa panye, kalau kita nak wakah cabuk alamak panye ning kita ingat alih saja je nung alih di atas na hok panye, hok panye kita cabuk. Kenapa? Karena kita nak berhenti. Kalau kita nak gi hok panye kita baca siapa kepak atau pelima boleh. Apa nak berhenti ke nak nak gi selalu ni alih Faisal? Nak berhenti ke nak gi? Nak berhenti? Oh tak ada apa. Nak berhenti cabuk dah. Illa ma'allamtana. Ah gitu je. Jangan illa ma'allamtana. Tak leh sebab ke apa? Sebab berhenti. Patu napa gi boleh panjang tu? Oh tu gi. Illa ma'allamtana in. Nu satu wajib balunah. Naka'al ikhfa hakiki. Anu tak ada bulat. Nu tak ada bulat baca ikhfa hakiki dengan dua harakat eh. Antal alimul hakim. Habis insyaAllah. Baca deras sikit sorok. Ramai-ramai mata tengok surat. Apa tu berapa kali berhenti sini ni? Dua kali berhenti. Illa ma'alam tanasa. Lepas tu innaka antal alimul hakim. Ha, boleh nah? Ha, berapa? Satu, dua, tiga. Ah boleh alhamdulillah. Terus ayat yang ke 33. Ha balah ni je kita nak mengaji SPP sehari SPP sehari. SPP sehari deh. Ah sama tanggo nak masuk waktu isya. Ah bolehlah kita ikuti mengaji dengan ponak kapo parik sama insyaallah. Nah walaupun kita pandai dah pun tak ada apa tak ada masalah. Kenapa? Gena-gena pun kita duk dengan baca Quran dah ke? Ah ha, betul lah ada orang mengajar lagu ni ha kita boleh dengar tak kau menambah lagi ilmu. Pak kalau kita tak mengaji dengan betul Jumaah lagu ni kemungkinan sore kita tak mengaji Quran ni. Yalah tak? Ha pocik-mocik dah. Ha, kita pakat mengaji dengan betul Jumaah barulah kita semangat mengaji. Habis. Qala ya mana dah? Ha, qala ya a panjang dah. Patu a ni pun panjang karena hamzah dengan alif suku-suku adamu au temu pula ni ha au bi oh dua tepat ni amin mati ngabo ifa syafawi no mati jumpa dengan ba iklab patu bi e ha e tu tak mau jangan mesti lebih cuba tera baca sini nak dengar marazi insyaallah. Au nak dengar suara muluk tu katuk setara mana au bi hum bi asmaihim ah cuba terang baca deras sikit salah mudah royak oh rapak muluk tu rapak muluk nanti nak ambil ticu boleh muluk sikit tak mahu rapak sangat. Ambik hum jangan ambik hum ah teras mula kali lagi apa nak deh jumpa tera apa ni haika bukit haika duku deh ah banyak banyak ang ah pocik pocik rumah jumpa tera tera cuba buat katik. Bunyi nama tu cuba terak semula am tak apa dah skoda tu dulu skoda tu dulu kita kokok aja bukan nak ikuti sekali guh ngaji ni habis sini panjang dah tujuh tujuh dah lima harokat sini bi asma as se jaga mulai sih bukan kalau kalah. Bi asma'ihim
baca i ni. Ah sini baca i hamzah dekat bawah. Bukan ya, bukan yi dah ni bi asmaihim, bukan. Ataupun panjang apa tak leh. Bi asmaihim. Ah takut tukar dengan ya dak. Ning hamzah seko je dah hamzah bawa i. Ah ihim. Baik, baik. Gi. Falam dengar dulu waru haka patu ma panyepak tepul lima au supaya saat ni juga supaya saat ni juga ni ha, jaga mulai ayat ni dia kita mengapa ni nah dia kita mengapa jaga mulai sini kita mengaji dah ni falam hok tu katuk mulu kejak lah falam ma au ba'ahum bi'as ma'ihim qala ihim nyata ming qala alam alam ming nyata akullakum le dengan le ni masuk dah masuk tapi tak dengar sini qala alam akullakum ayah panggil itu kami selain dah qala alam akullakum in ming nyata in dengar dulu dua harakat patu baru panye in ni a'lamu ghaib inni a jumpa teraca a tak apalah baca seko-seko tapi kalau kita baca bunyi panjang kok qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaib bunyi lagu tu ke dia baca laju bunyi lagu lain tapi bila kita baca seko-seko tak apalah betul tapi dia baca sungguh qala in qala alam aqul lakum inni a'la hanya bunyi lagu tu dah kita baik hati baca cepat cara cepat kita buat lebih kenal lalu inni a'lamu ghaibas sama sama alai kecil wa alai kecil amma ni kena panjang dua harokat wa apa panjang dua harokat sebab wa dengan alai suku-suku seperti dengan hamzah lah ni ghaibas samawati wal ar tebal kerana alai hamzah ni bagi atas dah hamzah bagi atas ra kena baca tebal wal ardi wa a'lamu ma tubadu qalqala sughra jangan kuat sangat tubaduna wa ma kuntum ikhfa hakiki dua tempat sini dia mati temu dengan to ini bukan ikhfa hakiki ming ada ada pula baca nyata tak tumun cuba terang apa ni satu ayat baca sore subhi insyaAllah ambil di ambil di apa ni qala ya siapa di bi asma'ihim kat tu tak apa batu nak we orang baca tik qala ya ya ha hubung firkin falamma ba'ahum mula falamma apa cik mocik cuba terah-terah cuba atik rumah dah ya ha hubung Irfan dengar kik suara ya Ahmad Ahmad Sokoho deh Ahmad heh lama wa a'lamu ma tubaduna wa ma kuntum taktumun insyaallah ramai-ramai ambil di qala ya semula mocik-mocik pun boleh baca bersama sekali dengan pelajar sini satu dua tiga qala ya Yeah.
lagi. Lagi. Ya, itu dia apa tu? Nah, lagi insyaAllah. Wa idh qulna lil malak. Panjir eh? Lima sini. Lil malaikatis juduli Abzor celah kekeng baca panjang dua harokat sini banyak kali dah goyak. I Adam fasajadu sini panjang ni mo apa ataupun lima dah. Karena huruf mak waw dengan hamzah ni kalimah lain-lain. Patu alif pula itu ya panggil hamzah hamzah zaidah dah tambah eh. Illa apa ataupun lima ibli boni jago molek kuat ya apa ni. Jang-jang kuat sangat karena suhra iblis aba buka abaya sini ale kecil duduk di atas ya ya jangan baca patu baca apa baca ba itulah ba ale di atas ba ha gitu aba wastak wasing jangan lebih kah jangan lebih tak barawakan minal kafirin ale kecil panjang dua harakat dah minal kafirin. Boleh insyaAllah ramai-ramai. Satu, dua, tiga. Wa idh qulna lil malaikatis judu li Adam fasajadu illa iblis. Illa iblis aba wastak bara wa kana minal kafirin. Abang. Wa qul le jangan lebih le. Wa qul gitu aja. Wa qul nah patut soal lagi kena jaga le dengan nun ni bime takut kita gi baca nun. Le tak baca. Bak lagu mana pun ning. Wa kunna ada ke baca lagu tu. Nana wa qul le dulu patu nung wa qul na ya panye supasanilah panye dua harakat damus kun anung ada pula baca nyato izhar halqi anung kena baca dengung ikhfa hakiki ataupun nung tak ada pula antawazaujukal jannah wajib balunah. Lepas tu nak berhenti di atas tu, kena cabut bara, cabut, titik, jannah. Wa kula minha, nung nyata, nung ada pula. Ataupun izhar halki sini. Minha rogadan, bari dua datah, duk betul, supaya dengan nung, ada pula, baca bunyi, nyata. Sini pun izhar halki juga. Rogadan haisu, cuba terang baca ramai-ramai, ha dengan so. Ambil ha dulu, lepas tu so. Ha kaki tekak tu biar angin sikit. So di hujung lidah ternyata angin gigi sebelah atas. Ha, satu, dua, tiga. Hai su. Hai su. Ha, bukan su. Bukan syu. Hai su. Hai su. Ya, lepas tu depan tu sheng dah. Titik tiga. Hai su shi. Ha, terah baca. Hai su shi. Ha, bukan cuci dah. Ha, tu cuci. Ha, kedah cuci tu. Biasa makan cuci. Ha, hak ni bukan. Oh ni Quran. Hai sushi. Tapi tu dah kita pergi kedai nak makan apa. Okay? Makan kedai cuci tu kita nak kata gini. Oh cik kita sang hai sushi so. Ha, yang kata kau ngaji Quran kuat je ni. Ha, hai sushi. Ha, semula. Hai sushi. Hai sushi. Ha, shi. Shi. Su. Su. Shi. Ha, hai sushi. Hai ya. Ha. Hai sushi batu hamzah mati macam molek dah. Bukan syik dah. Syik ambo. Hai sushi tu ma wala taqa qah surah rabaha ala kecil di atas. Bukan ala kecil pas depan ha ni ha kena panjang dua harakat dah. Zihish. Ah tera baca zihish. Hadhihish syajarata fatakuna fatakuna minadh-dhalimin zalimin zalimin bukan za tu zain ah bukan za za
minadh-dhalimin. Ah, boleh baca sama-sama insyaallah. 1 2 3 wa qul mula-mula. Semula. Ah, 1 2 3 wa qulna ya adamuskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Habis sikit dah, tiga bait dah. Fa azallahuma syaitan lahuma fa azal zai. Fa azal zai tak payah dah, payah sikit dah. Fa azallahuma syaitan. Ya, huruf tebal ni mudah sikit, nipis ni payah. Zai dengan zal. Syai dengan sin dengan sad. Dengan tho. Syai ni mudah sikit. Fa'azallahuma syaitanu anha tawa. Awa pada tak lagi kecil dah. Nu'an, nu nyata, izhar, halqi, anha fa'akhraja. Jaga molek, jangan baca bunyi lebih. Fa'akhraja, tu lebih. Nak, fa'akhraja huma mim. Dengur wa harakat wajib balunah. Kana fi. Kena panjang tu. Panjang muka kita berhenti. Boleh baca panjang. Nah, kalau gi, kalau gi tak boleh panjang. Sekat dua je sini. Tapi dia berhenti boleh baca panjang sini. Fi. Lepas tu tebal sikit. Ha. Wa kulna jaga molek lain dengan nu. Wa kulna bitu. Wa kulna bitu ba. Ba. Terawak ba. Ain tu. Nona di ain. Ba. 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 Ha. Wa qulna bitu ba'dukum min nyata. Jangan dengung. Li ba'din. Din bunyi nung dah. Tanwin. Gijupun dengan ain. Izhar halki. Baca bunyi. Nyata. Li ba'din. Adu. Cara berhenti sini. Nak berhenti lagu mana. Adu. Ke adu, ke adu, kokai adu, wah mati ke kita berhenti dah, tu kokai, kokai adu, kokai adu, apa ni, adu, anak be anak, eh, no no, kokai adu, tekan sikit tawa, karena wah satu. Kalau wa tak ada satu, adu. Ada wa rak pedu, ni satu dah. Peh, adu. Tekan sikit. Cuba terawak. Adu. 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 Habis. Walakum nyatamin fil aur rotba kano hamzah bagi atas demus sing deh mus taqarru idgham ma'aluna tanwin jepun dengan waw masuk setor dengan dengung mucu muluk wa mata alik kecil un tanwin jepun dengan hamzah sini apa nama hukum nak tanya hati kalau tak berhati sini apa nama hukum buat tanya tu selalu nunuk bukit bunga alik tanwin jepun dengan hamzah. Baca nyata ke baca dengung? Wa mata'un. Tu dengung. Wa mata'un. Tu nyata. Bapak tanya nyata ke dengung? Nyata. Nyata ni bahasa Arab ke apa? Izhar. Itu kan masuk. Izhar. Izhar ke apa? Hakiki. Izhar halqi dah. Wa mata'un ila hin. Boleh baca sama-sama insyaAllah. 1, 2, 3. Fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Wa qulna bitu ba'dukum li ba'din aduw.
wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Habis. Soal lagi, sebagi lagi insyaAllah. Fatalaqqa ke fatalaqqa ya. Fak mana ruwa tu? Fatalaqqa. Payo alih dak tahya tu. Ayo tak baca dah. Kerana alih betul dengan huruf ya. Sini panye amzah dengan alih suku-suku. Damu mirab numati temungar roh. Baru jumpa malik. Malik ni baru jumpa ni baru ni. Alih. Tu. Berangai. Numati temungar roh. Gapa nama hukum? Baca. Baca bunyi lagu mana? Min. Waktu nyata nung. Izhar. Kalau mil atau susuk nung ikhfa. Selagi mirab atau masuk. Nak nak masuk ke nak dengung ke nak nyata. Pilih banyak tiga tu banyak. Nak oyak tak erti. Eh? Masuk. Masuk masuk arah ke apa? Idgham. Pam masuk sini dengung tak? Tak. Kalau dengung mir tu dengung. Pah tak dengung sini. Mirab salah dah. Idgham bila guna dah. Masuk tapi tak dengung. Mirabbihi. Ya ni nak pacik-pacik ni ya lo. Kalimah ni alih lo. Panye tiu. Kali hok mudah sekali apa nak tanya. Apa nak tanya noh. Anah. Anah. Tanwin bentuk tak betul dia macam dengung. Abah ayat with house selalu dah. Nama hukum apa sini? Oh ni banyak kita jumpa dalam Quran ni. Ikhfa hakiki anak dah. Kalimatin fataba alai alai alai. Panjang boleh. In sadu dengung nahu wa kecil dengan panjang wa harakat huwa tawwabur rahim. Boleh gambar-gambar insyaallah sebagai dah. Fatalaqqa adamu mir rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Apa molek buku lapel be insyaallah bocik-bocik dah tolong-tolong siapa tolong-tolong cewek amal lagi we boleh mengaji tiap-tiap malam dah bocik ngam bocik hodok mengaji malam ni jangan tinggal siapa mati apa tu hok siapa hok tak dengar lagi tak mengaji lagi tak tahu lagi kitalah kena tolong-tolong tolong-tolong royak tolong-tolong cewek siapa dah kalau cepat lagi tolong check room check room dah. Sang kita berapa orang demo tu boleh tahu. Baik, untuk malam ni sekadar ni saja. Salah silap agak maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.